Welcome back to my channel. Today saya nak main horror hospital. Okay, pintu ni lock. Kalau korang tak percaya. Budak, jangan cakap apa-apa. Kena tak tahu. Pergilah pakai ubat. Tak ada ke? Budak, kalau tak ibu ni, kalau orang garu, bila kat situ tempat dia, kalau ada, tak ada. Ke mana ayah nak kedai? Buasa ni bukan. Astaghfirullahaladzim. Perlu banyak tak? Tidak, perut sakit pula. Ayah, Azab, rehat sekejap ya. Sorry, saya cakap dengan ayah saya. So, saya banyak kali dah. Astaghfirullahaladzim. Terkejut lah, Kimri. Apa? Kak, ayah kata tinggal enam pula. Ayah nak berapa? Semua kan? Uh-uh. Tak semua, ada sikit je kan? Ah, kata Azhar rehat je. So, guys, saya tak nampak. Kata mesti ada kalau Dina garu je. Oh, ni. Sama juga Fatih. Oh, when? So, kat sini saya kena ke bawah sebab dia betul-betul gila scary. Slow. Kena slow. Patutnya run kan? So, that's all. Thank you for watching this video. Don't forget to like and subscribe my channel. And yeah. Salah tekan pula. Okay. Bye. So, I nak main face. So, bye. Don't forget to see my next video. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.